kerajaan terbuka untuk membantu industri yang mengalami masalah dalam bentuk bantuan bagi mengubah struktur industri berkenaan. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli menyatakan komitmen itu berikutan bantuan berbentuk subsidi tidak mampu menyelesaikan masalah sedia ada dalam industri. Ambil contoh. Sekarang ada beberapa industri yang bergantung banyak kepada penggunaan gas dalam proses mereka, kan? Jadi bila harga gas ni naik mendadak, sudah tentu kos dia naik mendadak, dia payah, kan? Daripada kerajaan memberi subsidi saja supaya dia boleh bayar gas dia, kerajaan lebih cenderung untuk membantu mereka menukar sumber tenaga mereka daripada gas contohnya kepada biomass. Beliau berkata demikian selepas program Invest Malaysia di Ibu Negara.